Hai, saya Suhaila. Saya peminat nombor 1 Budak Part 6. Jom buat slow-mo Haredang. Dalam radio sedap pula suara dia ni, tapi kalau dia nyanyi live, apa? Setiap manusia ada buat kesilapan, bagilah dia peluang kedua. Masuk weh jadi penyanyi. Kau tahu tak gaji diorang boleh puluh-puluh K? Kalau lah kau ada puluh-puluh K, kau rasa kan kau beli apa? Ada 70K, aku beli RZ. Hai semua Suhaila Avengers, hari ni Suhaila nak makan roti ni. Jom tengok ramai-ramai, kena makan cepat-cepat sebab tengah. Abang, cepat, Suhaila pengsan. Suhaila okey? Ha? Macam mana keadaan dia? Rasanya dah obesiti tahap platinum ni. Macam mana nak kurus? Selimut Joko Origin HQ boleh settlekan.